肉ひ、肉ひれ。ふか、うふ。Des babies. Besok ni. Mission accomplished. Aku nampak dia dulu.
kill. Mission accomplished. Makan bodoh bom. Ultra kill. Babi, Draco. Lucian Andy Timak macam tu je. Tapi dia ada kamu. Double kill. Tapi ku perlukan jawapan jujur dari kamu.
Ultra kill. Sekali ku ratamu hanya permainan muka. A bomb has been planted. Main mewah kan, main. Bodoh lah. Tak nak punya ni lah, babi. Ini susah ke? A bomb has been planted. Mission failed. The fuck pintu klik mati. Klik mati. Mission failed. Bomb. Accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire. Team defeated.